Ah, tahu lagu apa ni? Ah, lagu apa? Lagu Wala Wala La Bamba. Macam salah je kak. Eh, bagi clue sikit lah lagu apa ni? Ah, bagilah clue sikit. Lagu ekspedisi guys. Betul? Salah lah. Apa itu? Lagu ACAB. Oh, ACAB. Okey, tadi tu adalah bunyi bass. Jadi kita nak beritahu kepada anda yang mana kita ada kontes baru iaitu Bassline Sina. Yes. Ada kena harga. Ada harga. Hadiah. Bukan harga, hadiah. RM150 kalau betul tekaan. Kalau betul, tak kita akan gandakan lagi. Untuk ke segmen seterusnya lah. Dapat RM100, next segmen dapat RM300. Betul. Dapat RM300, next segmen dapat RM400. Tak dapat RM400, next segmen dapat RM600. Dah, pandai lah RM200. Udah lah. Okey, yang penting anda kena teka bunyi bass yang dimainkan. Clue anda boleh tengok dekat media sosial kami. Tentunya dekat Instagram, sina_my. Anda kena telefon bila isyarat main ke udara. Betul. Dan lepas tu anda kena bagi tahu apakah tajuk lagu tersebut. Betul. Nantikan. Senang hidup.